Bismillahirrahmanirrahim. Zikir terbahagi kepada empat. Pertama, zikir pada sebutan ataupun dikatakan zikir lisan. Yang kita menyebut la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, ya Hayyum, ya Qayyum. Itu adalah zikir lisan namanya. Ini zikir orang-orang awam, orang-orang syariat. Maka zikir ini yang masih bermain dengan lisan adalah zikir orang-orang yang masih dalam keadaan kelalaian kalau tidak berserta dengan hatinya. Kalau zikirnya hanya berkisar pada lisan, maka dia termasuk orang-orang yang masih lalai. Juga zikir yang dikatakan bagi orang syariat ialah solat. Yang solat 5 waktu, itulah waktu mereka mengingati Allah. Yang zikir ialah mengingati Allah. Solat itu juga mengingati Allah. Dia termasuk zikir. Maka zikir bagi orang-orang syariat ini ialah solat 5 waktu dan mereka berzikir pada lisan. Jadi zikir mereka itu terbatas. Ada ketika-ketika dan waktunya. Itu kalau solat 5 kali sehari, itulah waktu mereka mengingati Allah. Kadang-kala waktu itu juga mereka tidak boleh mengingati Allah. Jadi bila kita berada dalam perjalanan orang-orang awam ini, orang syariat ini dah kedudukan kita lah orang yang lalai, ghaflah. Banyak kita mengingati hal lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Justru itu kasih sayang Tuhan dijadikan solat 5 waktu agar tidak terlalu lalai hambanya ada saat dia mengingati Allah. Maka bagi orang-orang yang sudah berada sempurna syariatnya dengan menjaga solat 5 waktu, dia mesti berjalan lagi kepada zikir tarekat, iaitu zikir hati, zikir ingat dia pun. Itu zikir sebutan, yakni zikir ingatan. Ingatan ini kepada hati dia, iaitu dia melatih hatinya sentiasa ingat kepada Allah. Ismu Zat, Allah, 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 Allah. Dan zikir ini perlu menerima talqin daripada para guru yang hatinya hidup dengan Allah. Kalau kita nak menghidupkan hati kita, kita perlu mencari para mursyid, para guru yang hatinya memang hidup dengan Allah. Barulah ada kekuatan kita untuk menghidupkan hati kita mengingati Allah. Ini pentingnya ada hubungan sanad, hubungan talian yang menyambung dengan kekuatan hati yang mengingati Allah. Maka dengan sambungan itu insya-Allah dia menghidupkan hati. Dan latihan yang dia buat orang tarekat ini, orang berlatih. Orang tarekat belum lagi orang sufi, tapi mereka berlatih untuk menjadi orang-orang sufi, iaitu dengan mendidik hatinya sentiasa sebut Allah, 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 Allah. Dengan latihan yang bertalu-talu mereka berzikir itu tanpa henti-henti, sehingga hati dia hidup dengan Allah. Walaupun mereka berada dalam keadaan apa juga, hatinya sentiasa ingat kepada Allah. Berbunyi ismu Zat itu Allah, Allah dalam kalbunya. Daripada hati yang ingat ini, dia berpindah kepada satu zikir lagi, ingatan dalam bentuk perasaan ataupun zauki, tidak lagi dalam bentuk sebutan. Maka ini dipanggil zikir orang-orang hakikat, iaitu merasai ma'iyah, kebersamaan dengan Allah, ataupun aqrabiyah, merasai kedekatan dengan Allah, ataupun hatinya merasai Allah, melihatnya dalam keadaan apapun yang dilakukan. Jadi merasai kebersamaan ini adalah merupakan zikir yang mencapai, yang memiliki kemanisan dan kenikmatan. Dia menyebut nama Allah tapi memiliki rasa cinta, rasa ma'iyah, kebersamaan, rasa aqrabiyah. Bukan sekadar lagi ingatan Allah, Allah, tapi dalam bentuk rasa. Jadi ini, orang ini sudah mencapai tingkatan yang dekat dengan Allah, di mana kelalaiannya sedikit, ingatan lebih banyak kepada Allah. Begitu juga orang zikir tarekat tadi, mereka dah berlatih mengingati Allah sehinggalah kepada zikir ma'iyah, zikir zauki, perasaan, rasa. Jadi zikir ini insya-Allah menjadikan seorang itu dalam kenikmatan dengan Allah, dan zikir ini akan bawa dia khusyuk dalam ibadah, lazat dalam ibadah, dalam zikir, dalam baca Quran, dalam apa juga dilakukan akan hadirnya rasa khusyuk dengan Tuhan, rasa kemanisan dan kenikmatan. Kemudian daripada zikir zauki ini
zikir dalam bentuk rasa ini menuju kepada zikir yang tertinggi sekali, iaitu zikir syuhud ataupun zikir memandang. Jadi tidak ada lagi baginya menyebut Allah, Allah. Itu sudah hilang raib dalam rasa, dalam rindu. Sebagaimana kita ingat kepada ibu kita, tidak lagi dia menyebut ibu-ibu, tapi sudah berada dalam rasa, ingatan itu dalam bentuk perasaan. Nama ibu raib dalam rasa itu. Dan yang keempat ialah menuju kepada memandang. Allah membuka, memberi cahaya hati ke dalam kalbunya, sehinggalah dia dapat memandang kepada Allah dalam apa jua yang dilihatnya di alam ini dan pada dirinya. Dan pandangan itu dia terbahagi kepada empat. Dan pandangan itu dia terbahagi kepada empat. Pertama, memandang akan af'alnya. Allah membuka penglihatan batinnya, menyaksikan apa jua yang dilihatnya. Itulah af'alnya. Dia melihat dirinya, melihat alam. Dia menyaksikan segalanya af'alnya. Itu adalah kurniaan Allah. Allah yang membuka pada batinnya, menyaksikan af'alnya. Kalau Allah tidak membukanya, dia tidak akan dapat melihatnya. Dia akan melihat alam ini alam. Dia akan melihat segala apa di hadapannya, makan dan minumnya, dah makan minumnya. Tetapi bila Allah membuka akan af'alnya, maka dia dapat melihat segala perbuatannya, segala apa yang di sisinya lah af'al Allah. Kemudian Allah mengangkat lagi darjatnya, sehingga Allah menyaksikan, memberi kurniaannya untuk dapat memandang apa jua di alam ini dan pada dirinya adalah merupakan semuanya asma-asma Allah, nama-namanya. Maka dapatlah dia menyaksikan dan menikmati akan asma-asma Allah itu dalam bentuk syuhudi. Dan kadang-kadang Allah beri 3 nama, 1 nama cukup sudah, tenggelam di dalam nama tersebut. Seperti Allah membukakan kepadanya Ar-Rahman, cukuplah dia menyaksikan segala apa di hadapannya dan pada dirinya adalah merupakan semua Ar-Rahman Allah. Dia menyaksikan hal tersebut. Kemudian Allah membuka lagi satu maqam kepadanya, yang dikatakan kepada menyaksikan sifatnya, itu Jalal, Jamal, Kamal, Azim. Jadi terlihatlah baginya apa jua yang dilihat, disaksinya pada alam ini. Dia melihat kepada sifat kamal Allah, kesempurnaan Allah, ataupun sifat jamal Allah, ataupun sifat jalal Allah, ataupun sifat azim Allah, kemuliaan Allah. Kemudian lagi kemuncaknya yang tertinggi yang dibuka lagi Allah. Allah menjadikan dia dapat menyaksikan zat Allah, iaitu bukan zat dalam bentuk yang hakikat, tapi ialah merupakan zat tajalli, iaitu zat ini dirinya. Dia menyaksikan wujud Allah. Apapun yang dipandang di alam ini, dia menyaksikan bahawasanya dia menunjukkan kepada wujud Allah, bahawasanya keberadaan Allah itu. Tanpa Allah tidak akan wujud alam ini. Tanpa Allah tidak wujud air di hadapannya, makan dan minum. Jadi apa yang dipandangnya, dia menyaksikan semua itu menunjukkan kepada kewujudan Allah. Dia menyaksikan diri dia adalah menunjukkan pada wujud Allah. Sehingga kadang-kadang cahaya menunjukkan pada wujud Allah itu begitu hebat, membawa dia raib, melihat pada wujud dirinya, wujud alam. Maka timbullah kata perkataan-perkataan, aku melihat Allah di mana jua. Sedangkan apa yang dilihat itu hanyalah pohon kayu. Cuma dia melihat di sebalik pohon kayu itulah wujud Allah yang mewujudkan segala-galanya. Jadi terhilang yang diwujudkan, mereka melihat yang mewujudkan saja. Yang terwujud hilang, tapi yang mewujudkan itu nyata. Jadi bila dalam kesedaran biasa, kita hanya melihat yang terwujud dan raib yang mewujudkannya. Namun dalam keadaan sinar yang
disukakan secara kuat di dalam kalbu kita, maka dapat menyaksikan yang mewujudkan itu lebih nyata daripada yang terwujud ini. Maka itu dia katakan fana. Ini yang dikatakan hakikat zikir, yang dikatakan zikir bagi orang-orang ma'rifatullah. Jadi bila Allah anugerahkan seorang zikir ini, orang ini tidak terlalai. Kalau terlalai pun hanyalah bagaikan awan melindungi matahari ketika-ketika. Tapi bila awan itu berlari, maka matahari kembali memancar. Ya, manusia ini akan berlaku kelemahan. Ada ketika dia terlalai, tapi terlalainya sedikit, banyak yang lebih pada ingatan. Kalau orang syariat, lalainya lebih banyak dan ingatan tu sedikit. Kalau orang tarekat, lalai ingat kerana dia berlatih untuk mengingati Allah. Bagi orang hakikat, ingatannya kepada Allah sudah mencapai lebih bagus, lebih baik, kerana dia sudah merasai kebersamaan dengan Allah. Namun dia perlu dipertingkatkan lagi kepada penyaksian memandang, agar dia tidak lagi syirik dalam apa juga keadaan. Dia makan, dia minum, dia apa saja apa yang dia buat, dia tidak melihat lagi apa di hadapan itu memberi kesan kepadanya, melainkan hanya dia bersyariat. Yang kenyangkan dia Allah, yang hilang dagakan dia Allah. Bukan lagi itikadi, bukan lagi tauhid itikadi, tapi tauhid memandang. Memang dia betul-betul menyaksikan apa pun yang berlaku pada dia adalah Allah, dan makhluk hanyalah asbab dan musabab saja. Dan itu dia menyaksikan. Maka orang-orang ini, walaupun dilihat baik itu mengambil syariat, mengambil asbab-asbab, tapi hatinya langsung tidak menyaksikan pada asbab itu. Dia hanya menyaksikan Allah juga. Apa asbab yang digunakan, dia hanya menyaksikan Allah juga. Tenggelam asbab-asbab tersebut. Itu yang dikatakan orang yang mencapai tauhid hakiki ini, dia hanya menangkul wallahu ahad. Segalanya ahadiyah, segalanya memandang pada tajalli zat ahadiyah semata-mata. Maka asbab, hukum asbab itu ghaib, walaupun dia mengambil hukum asbab itu, namun dia menyaksikan Allah juga. Wallahu a'lam. Moga-moga dapat dipahami.